Kenapa tak tidur lagi, ha? Oke guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel kami lagi, Tuan Wait Production. Kali itu oleh kerana kami cuti, kami rehat, kami sedang mula konten baru dalam masa yang terdekat. Okey, itulah masanya kami ada kelapangan sikit untuk mula konten. Seperti biasa, kami akan sharekan cerita-cerita seram, cerita-cerita ngeri yang mungkin orang nak dengar, ataupun ada orang seram nak dengar tapi yang nak dengar boleh dengar. Okey guys, ada mungkin ada je cerita tu yang mudah ditahu lah, kita orang lah. Mungkin ada yang si pernah dengar juga. Okey. Di dalam rumah kita orang ada si anak potong. Mana nanya? Selalunya lah, kebanyakannya rumah-rumah zaman tu banyak anak patung. Sekira lah anak patung yang dipunyai oleh anak kita, ataupun kita pun jenis-jenis yang suka figura anak patung-patung yang jenis macam apa nama jenis patung lah, macam anime ya, patung anime. Bila lama ingat sebab kami siapa nak tahu lah benda-benda macam dia, patung-patung anime yang besar ya, dan patung-patung anak patung anak-anak kita. Okey, apa yang kami nak ceritakan hari itu adalah mengenai kisah anak patung. Kisah anak patung yang seram. Kisah anak patung seram. Tapi janganlah kita orang takut datang anak patung ada rumah dibuang semua. Siklah. Ya cuma cerita kita aja. Ada punya berlaku ya, kemungkinan kebetulan. Okey, kali itu kami ingin menceritakan sikit cerita yang pernah berlaku pada tahun 2014, salahnya di Singapura. Ada orang terjumpa anak patung perempuan, anak patung perempuan ni ada gambar, kalau akan share gambar, orang tengok sekali. Matanya terikat dengan kalimah bismillah, dengan nama Allah. Jadi ia jadi satu tanda tanya, apa yang berlaku sebenarnya? Kena patung ya matanya ditutup dengan kalimah ya, dengan yang ditulis dengan kain putih dan diletak di bawah pokok di tepi jalan. Hanya di Hogang Singapura. Dia jadi satu misteri dan tanda tanya. Ia seolah macam cerita Annabelle jadinya. Annabelle lah. Yang patung tadi seolah macam ada benda yang duduk dalam ya, dan mungkin tuannya kah, ataupun orang yang pun patung ya, si mau anaknya main nak patungnya kah, atau sesuatu yang aneh ataupun sesuatu yang ngeri atau seram berlaku, dan yang bertindak mula tindakan macam ya. Bila cerita tu di-share, mengikut dalam dibaca kami ianya asalnya pada Reddit, dan cerita tu lalu sensasi sampai ke seluruh dunia. Benda sensasi kewujudan anak patung ya, macam-macam lah spekulasi orang. Ada apa sebab anak patung ya ada di sia, apa sebab tuan yang buang lah. Ada spekulasi orang ada anak patung yang dirasuk, nyadanya pandai bergeraknya pun di rumah. Jadi pemilik anak patung tadi mula tindakan menutupkan anak matanya dengan kalimah ya, dan dibuang keluar, dan dengan harapannya tadi semoga anak patung yang ada dirasuk yang sentiasa mula kacau di rumah tadi si ngikutnya balik. Ya cuma spekulasi ya cuma sebab dari pencipta asalnya benar-benar sampai kini tu pun masih tahu cerita asalnya. Dan macam-macam lah orang madah, patungnya pandai kelakar nyempun, kelakar Melayu, seorang perempuan, dan palaknya pandai bergerak ke kanan. Kita pun nak kebahnya juga je patung mudah ya. Tapi ada netizen juga, oleh kerana mungkin tidak yang si berani nak ganggu anak patung ya, jadi mungkin dibiarkannya si aja. Dan adalah sebilangan manusia tu tak berani ngaco, dan yang buka blindfold, tutup mata anak patung ya. Dan netizen yang ada, apabila kita ngaconya macam ya, seolah anak patung tadi akan terbuka mata, dan yang nangga siapa orang yang ngaconya akan kacau orang yang balik.
kan ada tutup mata, bila dia tutup mata yang dilepas di luar seolah macam yang buang saka apa semua, atau uang lain kita buka saka seolah perginya balik. Dan ada kejadian mungkin kebetulan juga ada kematian si jauh daripada kawasan yang anak patung yang dibuang di apartmen saya. Ada kejadian bunuh diri, wang yang mengantung diri. Ada spekulasi juga gimana, kemungkinan wang yang mula buka blindfold tutup mata dannya diganggu, dannya si tahan, dannya bunuh diri. Allahu alam, kita si tahu. Jadi cuma spekulasi, tapi benda yang cukup aneh. Apa nama kata orang macam ni, kewujudan mungkin orang nak prank, Allahu alam. Tapi selepas anak patung matanya dibuka kita boleh nanggam muka anak patung matanya macam seolah macamnya marah, seolah wayang macam mengganggunya dan akan kepung, akan ikut wayang di mana sajaknya nak pergi. Bagi kita selalunya kepercayaan orang Melayu tu kemungkinan nyembuang saka, buang apa-apa benda yang si bagus. Tapi masalahnya bila nyembuang perjalanan, nak si buang di sungai ke, di laut ke, apakah nak. Kemungkinan spekulasi benda tadi just untuk orang prank je. Tapi prank pun mendaga gambar pun agak seram je gambar kita nak. Kami pun takut je nak gambar. Yalah cerita jadi sensasi di Singapura dan si tahu. Kami pun tahu macam ni kesudahan anak patung adakah anak patung yang diambil orang, dibuang dengan cara yang bagus ataupun macam ni, sebab ada je gambar ada ustaz-ustaz yang cuba-cuba nak nayanya, kemungkinan lah dia dibuang takutnya diganggu. Adakah benar cerita wallahu alam, kita si tahu. Tapi yalah guys, dalam dunia tu si mustahil lah, semua benda ada je makhluk yang dapat ditangkap di mata, ada je makhluk gaib nak kita kena percaya dengan benda macam dia. Jadi mungkin benar, mungkin dia terpulang pada orang mikir macam ni. Okey guys, terima kasih kerana sudi dengar cerita kami walaupun agak pendek cerita kami. Tapi ialah kebenaran dan ialah benda yang pernah berlaku dan benda misteri yang pernah berlaku. Sikit lagi cerita kisah anak patung juga. Kisah tu berlaku di Kuching, Sarawak. Mengikut dalam sumber yang kami baca tu dari Amstar tu, di mana maknya tadi ataupun keluarganya tadi jadi kecoh dalam media sosial yang membakar anak patungnya kerana merasakan anak patung tadi ada mula gangguan dengan keluarganya. Okey, macam ni ceritanya tu berlaku apabila keluarga tadi ada beli anak patung anak patung untuk anak umpannya lah, mainan anak patung tadi di sebuah kedai anak patung yang popular di Kuching lah. Suatu tidaknya masih diam di Sarawak Datuk sebenarnya orang Kelantan rasanya lah, mungkin yang bekerja di sini apa semua. Jadi anak patung yang dibeli dengan anaknya sebenarnya pakai main anaknya. Sejaknya beli anak patung anaknya sentiasa nang si mau berenggang dengan anak patung, nang sentiasa dimbaknya main dimbak kasih apa biasalah nak biar anak. Tapi mungkin agak aneh juga punya terjadi sekiranya banyak lagi main lain dan dia main benda aja yang berkelakar, biasalah ambil kelakar apa semua. Kita si bahasan benda mungkin ada nangga sesuatu entiti yang si nampak dan dia berkelakar. Si mustahil kan kadang-kadang kita nak ambil kelakar seorang. Ya kena hati-hati lah kita nak nangga. Mungkinnya berlaku, mungkinnya berkelakar dengan benda-benda yang gaib, tak si tahu, Allahu alam. Jadi kejadian mistik terjadi bila bila adanya dengar sejaknya melihat anak patung, kejadian di rumahnya ada bunyi pelik-pelik, bunyi orang berjalan, bunyi guli gugu, bunyi kursi ditarik. Iyalah selalunya hin kecil-kecil macam hin yang berlaku macam banyaklah kami pada benda apa nama kata orang mun berlaku macam mesti ada benda tapi mun hin benda macam berlaku apa tambah orang
memang ada sesuatu yang gaib dari alam lain yang nak ganggu kita ataupun nak guru kita kena apa kita. Ya, sebab kadang-kadang di rumah kita dengar bunyi guli, bunyi apa semua. Ya, seolahnya macamnya beri tanda awal dan nya dah ada sia. Dan maknya tu nya si tahan juga sebab gangguannya sentiasa ada di dalam rumah, dan waktu ya lakinya pun pada mati kerja pulang agak lewat juga, dan mulanya saya ambil endah sebabnya rasa kemungkinan rumah dekat hutan biasalah gangguan banyak apa semua nak. Jadi kejadian macam dia tadi sentiasa mengganggu maknya yang terasa nak patungnya macam ada sesuatu ada dalamnya tadi. Jadi bukannya berhenti di sejak gangguan, selepas keluarga tu pindah ke Kelantan, pulang ke Kelantan, yang ingat kemungkinan kejadian yang berlaku di rumah ya yang jadi isu ni kemungkinan bila nya pindah ke Kelantan, semua barang ni balas basok dengan anak patungnya sekali apa semua tu sekali. Tapi ni tadi kejadian yang berlaku juga di Kelantan, bukan di rumah ya yang jadi isunya sebenarnya. Punya berlaku di Sarawak nya pulang ke Kelantan, nya tinggal benda ya saya dagi lah artinya, mungkin di rumah saya dagi. Jadi masih berlaku juga, masih berlaku kejadian-kejadian yang seperti katil yang digoncang. Ya, kasihan lah. Yang agak mengejutkannya taknya nemu anak patung macam ni pandai ada di bucu katilnya. Anak patung mungkinnya dah simpan semua barang-barang dah disimpannya, anak patung dah simpannya bagus, anak patung pandai pulang ke segi tempat yang nyasi sangka-sangka punya pandai ada sia. Tak ke seram. Nak ke seram. Kami ada nangah cerita Gojiam ya macam dari Korea, cerita dari Korea. Tapi ya mungkin lakonan je lah, sebabnya ambil daripada cerita asal yang berlaku ya, dan yang ambil sikit daripada scene adalah anak patung. Kami lari sikit dah ke Korea. Anak patung yang dijumpai dalam bilik makmal sebuah hospital gila di Korea yang nama Gojiam itu. Anak patung mula-mula dalam jemari, lepas ya kali kedua dia pusing kasih, anak patung berubah di tempat lain. Macam biarlah seolahnya kejadian yang berlaku tadi, dan kejadian tu berlaku juga di rumahnya di Kelantan tadi. Maknya seolah macam dengar bunyi orang bisik di telinganya, kasih bunyi pintu dan paip mesti macam pintu paip buka paip kasih buka pintu, dan sentiasa ada gangguan je di rumah ya. Lepas saya percaya baunya percaya kemungkinan makhluk yang ada malah gangguan ya sebenarnya ngikut dan balik pergi ke Kelantan. Jadi danya apa nama tuang danya suspek yang yang membawa benda ya tadi yang ikut sama sekali adalah anak patung ya. Banyak anak patung kadang-kadang seram, seolah anak patung macam menong apa semua. Jadi yang si tahan dengan gangguannya yang tunggu ustaz untuk selesaikan masalah ya, untuk kata orang buangkan semua daripada gangguannya apa semua. Baiklah kita nangganya ada gambar anak patung yang ditunuk ya, anak patung kalau ambil share gambar, kawan nangga sama-sama gambar ya. Ya kejadiannya ditunuk, dan alhamdulillah lepas saya ada gangguan lagi. Ialahnya sampai kena itunya serik kata orang nak beli anak patung yang pelik-pelik lagi anaknya. Ya lah sebenarnya